sekejap je apa tu kejap dekat Wollam ni apa tu having dinner. Lepas tu I tak langsung sampai ke maghrib lah. Before maghrib ada balik sebab tadi I tukar solat dekat Wollam tadi. Kat Wollam ada tempat, dia buat tempat kat smart sebab dia orang semayang sebab dia tak boleh kita tak boleh pergi ke masjid sebab kerja kan. So I tukar semayang kat Wollam sekejap. Sekarang ni kita nak I kena makan dulu early dinner chicken chop. I order chicken chop kat Wollam ni. Adalah a few customer kat sini. Sekarang Wollam dah buka pukul 5 petang. Pukul 5 petang Wollam buka. So I now having chicken chop. Chicken chop kat Wollam. Wollam buka pukul 5 sekarang. So sekarang I makan dulu lah ya all. Sheila you all. Makan chicken chop you all.